Baik, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi sekarang ni saya akan Saya, Aiman Muhammad Arif B. Murad Kelas 3 Akan menembual seorang guru yang saya sangat rapat Guru ni uh, cikgu sekolah rendah saya Jadi sekarang ni saya akan menembual Untuk uh, menyiapkan assignment uh, P, bukan P uh, EDUP 3113 Jadi Assalamualaikum cikgu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okay Cikgu, uh, boleh cikgu perkenalkan diri cikgu dulu. Okey, baik. Um, nama saya uh, Rabiatul Adawiyah binti Rozaimi dan sekarang saya merupakan guru yang berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Bandar Daun. Okey. Okey, itu saya. Tak lepas saja. Okey, baik. Jadi cikgu Okey. Jadi cikgu uh, untuk soalan-soalan ni saya ada sediakan beberapa uh, satu transkrip lah. Mm -hmm. Satu transkrip supaya apa yang saya soal cikgu tu tak tak terlalu terpesung jauh daripada apa yang assignment ni nak. Okey, baik. Okey. Jadi a uh, tanpa lengah masa saya tanya cikgulah soalan. Okey, soalan pertama saya, cikgu kan cikgu sekolah rendah. Mm -hmm. Jadi terdapat banyak teori pembelajaran yang digunakan oleh cikgu-cikgu di Malaysia. Jadi antara banyak-banyak teori pembelajaran yang cikgu tahu Cikgu selalu pakai teori yang mana untuk ajar murid-murid cikgu? Okey baik, uh, untuk teori pembelajaran ni uh, sangat saintifik lah sebenarnya Sebab saya pun dah lama sebenarnya tak mendengar teori-teori pembelajaran ni Walaupun sebenarnya sebagai guru kita guna teori-teori ni tanpa kita sedar tapi kadang-kadang kita tak terfikir pun, oh ni teori sekian-sekian, ni teori sekian-sekian Okay, hmm. Jadi, um, berdasarkan uh, ilmu yang saya ada lah Yang uh, biasanya saya guna adalah teori behaviorism Betul kan? Sambut. Oh behaviorism, so, saya dah belajar juga teori tu uh, Sebab dia ada Saya tahu ada beberapa teori-teori uh, pembelajaran Macam saya belajar dululah Sekarang saya dah tak ingat sangat lah Tapi uh, antara yang saya ingat adalah teori beh behaviorism Yang memang saya guna dalam uh, pembelajaran di dalam kelas saya Ah uh, tu kira macam typical normal punya a uh, teori itu tak? Betul. Okey baik. Uh, jadinya kalau macam ah uh, uh, itulah itulah antara teori yang saya gunakan dalam dalam kelas saya lah. Okey. Boleh saya macam ni lah daripada apa yang saya belajar teori virus ni uh -huh. dia melibatkan teori virus ni ada beberapa tokoh lah kan uh -huh. tokoh tu contohnya uh, Ivan Pavlov uh, Tondi BF Skinner uh, hmm, kan. Betul betul. Jadi antara tiga tu cikgu tiga toko tu cikgu pakai yang mana? Okey daripada uh, tiga toko yang uh, terkenal dalam uh, teori behaviorist behaviorist ni behaviorist tu. Hmm. Okey. Um, biasanya dalam kelas saya saya akan gunakan um, teori daripada Tondik. Okey. Tondik ni a uh, macam kita tahu dia ada a uh, denda dia ada a uh, positif reinforcement apa yang sebenarnya peneguhan peneguhan positif dan juga peneguhan negatif. So tiga ni memang saya guna dalam kelas saya sebab bila kita ada sekolah rendah kita nak didik dia punya disiplin. Kita nak didik dia punya uh, uh, apa macam mana dia nak fokus dalam kelas macam mana dia nak participate dalam kelas. So saya gunakan teori daripada tondik ni untuk uh, dia Uh, boleh sama-sama participate lah semua setiap pelajar tu uh, dia boleh participate dalam kelas dengan menggunakan uh, teori dia bertondik ni Oh faham jadi uh, tondik ni mm -hmm. dia mana tadi? Ha, uh, tondik tu dia pelajaran uh, plasmid operan lah kan? ya uh, saya tak ingat lah nama-nama tu saya tak ingat lah Oh iya yeah. okay. Uh, okay. Baik. okay so Uh, daripada banyak-banyak teori pelajaran, cikgu pilih teori behavioris Ya, yeah, betul Dengan tokoh ialah tokoh tondik Ya, yeah, betul okay, Yang biasa lah saya guna Okey, baik Itu okay, soalan kedua saya uh, Antara ramai-ramai anak murid cikgu dalam kelas Boleh cikgu terangkan uh, gaya pembelajaran yang obviously lah cikgu tengok uh, Daripada semua murid-murid cikgu Okey Okey disebabkan saya uh, kelas saya adalah pelajar sekolah rendah mereka ni aktif aktif sangat dalam kelas. Hmm. Okey jadi um, saya tak pastilah lah dia beri dia, berapa ya gaya pembelajaran dia pelajaran okay. daripada apa yang saya belajar Dari pelajaran dia ada empat okay. Yang pertama cara pembelajaran visual okay, Yang dia tengok nota apa semua kan ah, Ya betul, okay. tengok nota, tengok uh, slide okay. Yang kedua auditory okay. Dia mendengar okay. Lepas tu yang ketiga kinestetik okay. Dia buat aktiviti yang physically okay. Dia pergi ke sini, situ, sini, situ okay. Yang ketiga ialah Gaya pelajaran uh, Menulis nota okay. ha, Jadi maaflah maaf lah sebab saya Benda-benda ni saya dah lama dah tinggal ha, Tapi <laughs> Aa, berdasarkan pemerhatian saya dalam kelas saya murid-murid saya ni semua jenis yang aktif. Jadi saya boleh katakan gaya pembelajaran mereka ni adalah gaya pembelajaran kinestetik. Sebab apa? Mereka ni pelajar-pelajar sekolah rendah. Mereka bukan jenis yang duduk diam, statik, tulis nota je, dengar je, bukan macam tu. Hmm. Jadi saya sebagai guru, saya tak boleh uh, menggunakan uh, kaedah yang yang buat dia duduk diam je. Saya tak boleh guna kaedah tu sebab itu bukan gaya pembelajaran mereka. Gaya pembelajaran mereka adalah mereka nak bangun, mereka nak bergerak, mereka nak ke sana sini, ke sini, ke sana ke sini. Jadi disebabkan gaya pembelajaran mereka macam tu, saya pun kena terapkan aktiviti-aktiviti yang membolehkan mereka bergerak. So supaya mereka belajar sebenarnya okay. dengan gaya pembelajaran macam tu. Faham jadi macam cikgu terapkan nilai uh, supaya murid tu lebih banyak bergerak. Lah. Ya yeah, betul. Ya yeah, betul. Oh, sebab so, okay. Betul betul sebab kalau tidak murid-murid saya ni dia dia tak boleh duduk diam. Dia akan macam Uh, kejap kan nak usik kawan lah, kejap kan nak ambil pemadam, kejap oh. kan nak pergi korek perasaan lah apalah So saya kena bagi dia aktiviti Sebab so, berdasarkan pemerhatian saya, saya tahu mereka ni jenis yang akan bergerak ke sana ke sini So gaya pembelajaran kinestetik ni lah yang menyebabkan saya punya aktiviti dalam kelas tu Menyebabkan mereka bergerak Okay um, baik, gitu. Baik, baik faham Okay uh, Saya ada nak nak tanya tapi sebab cikgu punya penerangan tu terlalu wow jadi saya teruskan je lah soalan ketiga. Hmm, ah ha, okay. Soalan ketiga saya. Ah daripada teori yang cikgu, teori yang cikgu guna iaitu teori behaviorist hmm, ya dan gaya pembelajaran anak murid cikgu yang obvious iaitu gaya pembelajaran kinestetik. Okay. Okay. Macam mana cikgu aa, kaitkan aa, penggunaan teori behaviorist dalam gaya pembelajaran kinestetik anak murid cikgu? Ah wow, okay soalannya. Ha. Okay. But power kan, soalan ah, Soalan tu pun macam mana saya nak jawab. <laughs> Okey. macam mana saya gabungkan teori behaviorisme tu dalam uh, dengan gaya pembelajaran kinestetik. Hmm, betul. Okey. Uh, antara yang saya buat lah eh, dalam kelas saya, uh, macam saya sebutkan tadi, uh, teori behaviorism ni biasanya saya akan ambil yang tonik punya Itu tu Kita ada tiga kan, ada penyeguhan positif, penyeguhan okay. negatif dan juga gender Okey, jadi Uh, dalam peneguhan positif ni biasanya senang cerita rewards lah kita bagi rewards So dalam kelas saya, biasanya saya akan uh, Macam contoh aktiviti yang saya pernah buat Saya akan buat quiz, Okay, instead of uh, dia just angkat tangan ataupun dia just bagi jawapan Instead of dia buat macam tu, okay. saya akan letakkan satu button okay. okay, button tu saya letak dekat belakang kelas ke, kat depan kelas ke Okay, so dengan menggunakan button ni So basically, macam saya cakap tadi, pelajar saya ni Mereka ni kinestetik, mereka nak bergerak jadi, instead of dia just angkat tangan dan jawab, dia kena bergerak ke button tu untuk bagi jawapan. Okay? Oh. Untuk dia bolehkan, untuk dia, maksudnya dia dia tahu jawapan. So, dia kena bergerak ke button tu untuk dia tekan button tu dan dia bagi jawapan. Oh, macam game-game. Macam game. -game. game ha, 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 macam tu lah. Macam ada buzzer tap ha, gitu betul, lah. Ha, betul-betul. Tapi macam mana saya nak encourage pelajar ni untuk, contohnya ada pelajar yang malu kan, macam mana betul. dia nak uh, apa tu pergi bangun memang dia nak main tak katakan tu tapi dia malu so macam mana saya nak buat adalah saya gunakan pendekatan positif tu saya kata siapa yang uh, boleh jawab saya bagi gula-gula oh, uh, okay. coklat ke gula-gula ke kat benda tu duit ni kedai ipoh duit ni buat pusing dia boleh betul, je lah kan okay, okay. ha. budak-budak suka, ha, itu. Budak -budak suka kita bagi coklat so dengan cara tu mereka yang memang nak bergerak, mereka bergerak uh, Semangat kan nak cari, bukan tekan button tu sebenarnya Lepas tu at the same time, oh kalau dia jawab Kalau aku jawab, aku dapat gula-gula So dengan cara tu, saya boleh encourage dia orang untuk uh, uh, Jawab soalan Walaupun kadang-kadang jawapan tu tidaklah 100% betul kan Tapi kita sebagai cikgu, kita cuba untuk terima jawapan dia Telekompromi lah yeah, Ya betul, ha, ha, betul Tu kalau saya guna cara peneguhan positif okay, Kalau dengan cara peneguhan negatif pula uh, okay. Apa yang saya buat adalah Um, apa yang saya buat kalau perubahan negatif ni? Erm ni nak macam apa yang saya tahu lah. Positiviti hmm. tu uh, kita kita apa eh? Kita bagi sesuatu bukan? Kita uh, tarik sesuatu supaya hmm. uh, apa perilaku yang kita nak murid-murid kita buat tu semakin meningkat. Hmm, ah. ya yeah, betul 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 betul. Okay, saya, saya tengah cuba cari aktiviti yang saya <laughs> pernah buat sebenarnya Okay, so antara yang saya pernah buat lah Okay, um, macam saya cakap tadi, pelajar-pelajar saya dia ni nak bergerak So, ya. ada antara aktiviti yang saya buat dalam kelas tu adalah Saya guna konsep gallery walk okay? Oh, gallery walk Tapi sebab pelajar sekolah rendah kan, kita tak boleh nak buat dia terlalu uh, complicated So, saya buat dia bergerak daripada satu stesen ke satu stesen ke satu stesen ke satu stesen, ke satu stesen, ke satu stesen, ke satu stesen. Okay tapi pelajar-pelajar saya ni jadi saya nak berlari. Nak berlari ke sana sini berlari ke sini. Jadi Aktifah. ha sangat aktif, sangat aktif. Sebab so, kadang-kadang macam kelas tu tidak terkawal disebabkan pelajar-pelajar ni dia nak excited nak pergi sana, nak pergi sini, nak tengok tu, nak tengok ni. Apa? So apa yang saya buat adalah saya akan tetapkan setiap stesen tu kena berada di situ selama 1 minit. Jadi uh, satu minit satu stesen baru boleh bergerak ke minit yang seterusnya. Okay, so itu perilaku ataupun behavior yang saya nak berlaku dalam kelas. Okay. Sebab so, kita kan tengah guna teori behaviorisme kan kita Betul. nak kita nak kita nak pastikan behavior tu jadi. Okay, so untuk mengelakkan pelajar-pelajar ni bergerak ke rumah kili, uh, dan mengawal keadaan kelas pada waktu tu, apa yang saya buat adalah saya guna timer. Saya pasang timer dekat slide. Okay. Uh, kemudian, pisalah timer ni kadang-kadang kalau kita search kat YouTube kan, kadang-kadang dia ada bunyi macam mission impossible lah, dia macam nak cepat, nak cepat, nak cepat macam kan okay. Okay. So, saya tetapkan, okay, satu minit dekat satu stesen, habis satu minit baru boleh bergerak So, dengan cara tu, saya boleh avoid pelajar-pelajar ni untuk kebunuh kilik, okay, dan saya boleh terapkan behaviour dengan arahan bila, di, bila saya kata okey satu minit kat satu stesen baru bergerak satu minit kat satu stesen baru bergerak dengan menggunakan stimulus yang saya letak dekat board uh, bukan dekat slide tu okey so uh. dengan cara tu saya terapkan uh, uh, apa peneguhan negatif tu okey saya uh, apa ni saya letakkan limit masa supaya pelajar-pelajar uh, ni what, dia still bergerak dia still dengan mesti dia tak ada ya, diam je dia still bergerak tapi mengikut arahan yang diterapkan hmm. Macam, itulah apa yang saya buat dan yang ketiga yang biasanya Biasalah ni saya siasat denda ni aa, Kalau jauh, kalau aa, degil Kalau aa, Apa tu tak nak dengar arahan Saya bagi denda lah, contohnya biasanya Saya bagi rombok lebih sikit aa, Ataupun siapa-siapa yang aa, Tak dengar apa saya cakap, saya suruh dia duduk luar Sekejap, macam tu, tu denda-denda yang Kita tidak mengukul lah. Uh, denda, -denda kita, yang Apa Kalau konsep lepas saya dengar Daripada sekolah menengah saya You touch, you go Ah betul, betul. Ah. So kita memang tak sentuh pelajar Tapi kita akan buat denda-denda yang Memberi benefit kepada dia juga Contohnya hmm. kita bagi humuk lebih Ataupun kita suruh dia Bersihkan kelas Macam tu tu antara yang saya buat lah Okay ha. Baik benar macam cikgu terlalu wow Saya Wow Tapi cikgu Haa uh, Dari part untuk soalan saya ni mm -hmm. Macam tadi kan Cikgu lebih lebihkan kepada murid-murid tipikal, murid-murid uh -huh. sekolah biasa, ya, SK aa, tu. Tapi bagaimana cikgu nak terapkan tiga tiga main point tu iaitu uh penerbangan positif, penerbangan negatif dengan lindaan yang ada dalam teori aa, uh, behavior -huh. kepada murid-murid uh, -murid, MBPK, masalah murid ber berkeperluan pendidikan khas. Okey, ah. untuk keperluan khas pelajar has ni. Okey, a apa yang saya boleh uh, sampaikan? Okey, yang pertama sekali kalau macam contohnya kita gunakan, saya assume pelajar-pelajar murid -pelajar berkperluan khas ni adalah mereka-mereka yang masih juga uh, mempunyai gaya pembelajaran lah, kan. Mesti ni kena nak bergerak kan. Okey. So mungkin uh, yang pertama dari segi peneguhan positif tu uh, instead of kita bagi gula-gula ataupun instead of kita bagi coklat mungkin kita boleh bagi sesuatu yang uh, tak memberi apa-apa kesan negatif kepada pelajar tu contohnya macam kita boleh bagi stiker oh uh, token so, ekonomi eh, saya tak tahu nama ni kita panggil apa token ekonomi token ekonomi ah. tak kat saya ekonomi ni token ekonomi nama dia oh okey <laughs> uh, saya biasa saya guna stiker lah ah, okay. uh, macam tu sebab Kadang-kadang ada pelajar ni dia tak boleh makan gula-gula banyak sangat dia menjadi hyper apa semua kan. So hmm. kita bagi something yang tidak memberi kesan negatif kepada dia. Contohnya contohnya adalah stiker. So dia kumpul-kumpul stiker tu at the same time nak nak boleh ke kumpul stiker tu mereka kena buat aktiviti yang memulakan dia bergerak lah Contohnya oh, dia kena oh. contohnya macam saya buat tadi kan uh, dia kena bangun bergerak tekan button baru dia boleh jawab. Okay then kita instead bagi gula-gula saya bagi stiker. So, contohnya itu oh. kalau untuk pengukuhan positif. Okay. Kalau peneguhan negatif pula uh, kita cerita contohnya uh, pelajar tersebut adalah pelajar a uh, masalah pendengaranlah contohnya okay, lah, eh. Dah dekatlah. Ah ha, sebabnya kalau macam previously saya cerita budak-budak ni kadang-kadang dia excited sebab dia dengan music. Contohnya saya pasang timer Mission Impossible tu dia dengar macam ta na na macam Dengar kan Dia, ha. eager, dia eager macam cepat-cepat oh, cepat nak cepat, cepat. habis nak gerak okay. ha. Tapi kalau contohlah murid ni adalah murid yang ada masalah pendengaran okay, Mungkin dia tak dengar sangat ataupun dia tak dengar langsung So instead of saya pasang timer yang ada muzik Saya letak timer yang ada nombor And Kita nampak nombor tu bergerak Contohnya kita buat countdown kan 10, 9, 8 Tapi kita buat dia besar-besar Supaya instead of dia tak boleh guna pendengaran Dia guna penglihatan dia So masih lagi dalam konteks pelajar ni Dia kena bergerak, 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 bergerak tapi di same time dia akan macam okay, bergantung kepada masa yang ada dekat slide tu. So dia akan tengok masa dekat slide tu. Oh, 9, 8, 7, 6. Dia tak dengar pun. Oh, tapi dia tengok. Huh? Ha, so dengan cara tu dia tak adalah ke sini ke sana, ke sini ke sana, ke sini ke sana. So penerapan behavior tu berlaku dengan cara dia berdiri dan dia tengok uh, masa tu bergerak sampai masa tu ke kosong barulah dia memulakan pergerakan dia. Oh, ha, macam tu. So konsep dia samalah macam previous punya aktiviti cuma instead of kita dengar, this time kita tengok sahaja Haa, ah, okay macam tu Dan juga kemudian kalau macam denda ni pula Saya rasa Haa, uh, mungkin aktiviti yang boleh di Bukan aktiviti lah Denda yang saya boleh beri adalah uh, contohnya Haa, uh, mungkin pelajar yang bising dekat belakang Kita suruh dia duduk ke depan Supaya oh. dia tak bising dah Sebab kita tak nak bagi dia bising Behavior yang kita nak terapkan sekarang adalah Kita tak nak dia bising Mungkin lah dia ada masalah pendengaran ke apa Dia tak rasa dia bising Tapi kita, as cikgu, kita tahu oh okay, ni dah bising dah ni so kita bawa dua tiga orang ni pindah ke depan supaya dia macam oh kalau duduk depan aku kena diam so aku kena kalau kat kakak aku kena diam juga barulah aku tak dipindahkan ke depan oh, ah, macam tu so budak-budak belakang mana suka pindah depan ha, ah, kan betul. TV ke pun sama ha, ah, betul ni. bila dia duduk belakang dia ni macam bising betul, kan so, cakap, macam betul. okay, main duduk depan kita suruh dia buat macam tu lah tu antara yang saya boleh fikirkan lah macam mana okay. kita nak buat dengan murid berkeperluan khas ni ok jadi uh, last lah uh, last mm -hmm. Uh, soalan daripada saya Apakah implikasi yang dapat cik lihat dari hasil pengaplikasian teori pembelajaran hmm. dengan gaya pembelajaran murid cik? Implikasi kepada murid tipikal dan juga implikasi kepada murid MBPK. Okey. Sebenarnya pada pendapat saya kita tak payah asingkan pun sebab dalam teori pak okay, pandangan saya lah eh okay. Teori behaviorism ni kita main kita adalah untuk kita terapkan behavior yang kita nak ataupun kita buang behavior yang kita tak nak contohnya kita nak terapkan behavior dengan arhan kita nak buang behavior disease contohnya so daripada mana-mana aspek pun mana-mana pelajar pun sama ada dia pelajar biasa ataupun dia pelajar berkeperluan khas pun pada saya kalau kita um, menggunakan teori behaviorism ni mereka di macam mana? Mereka ni di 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 diajar dengan setara. Maksud saya, okey contohnya, uh, objektif dia adalah tak nak bagi bising. Uh, pelajar tipikal pun akan buat masalah bising. Betul. Pelajar berkeperluan khas pun akan buat masalah bising. Betul. So, dengan menggunakan kaedah teori behaviourisme ni peneguhan positif, peneguhan negatif dan juga denda ni saya cuba untuk terapkan behavior-behavior yang dia sepatutnya ada bila dia berada di sekolah oh, okay, macam tu ok dan Implikasinya pula bila kita okay, kita Teori behaviorisme tu adalah daripada kita As eh, cikgu kita nak terapkan pada dia Tapi kita kena sesuaikan dengan Apa yang sifat dia macam mana macam itulah kita tengok dia punya gaya pembelajaran dia. Pembelajaran dia adalah kita statik contohnya. Jadi bila kita gabungkan kedua-dua ni pada pendapat saya pelajar-pelajar ni dia jadi uh, satu dia seronok. Dia tak ada rasa macam oh penatlah belajar. Dia penatlah asyik dia kena dengar arahan. Dia penatlah macam tu. Dia ya, tak okay. rasa macam tu. Instead dia rasa macam oh macam main je lah pula pergi sekolah ni. Sebab dia kena bergerak ke sana ke sini kan Dia main-main rasa... dapat ilmu Haa ah, betul So sebab saya Saya rasa yang penting adalah Bila kita nak ajar pelajar ni Kita kena make sure dia uh, rasa macam Unconsciously belajar Maksudnya dia uh, Kita ada objektif kita Kita nak terapkan uh, behavior Mereka ada gaya mereka sendiri So kita gabungkan kedua-dua tu Supaya objektif kita tercapai Mereka rasa mereka belajar Tanpa mereka rasa mereka belajar Oh so at the same time uh, at the end uh, apa hasil daripada gabungan dua-dua ni objektif dua-dua pihak tercapai macam tu. Faham-faham. Oh, Jadi faham. Hmm. macam dia bilik macam uh, win win situation lah Ah ya yeah, betul. Uh, kita cara kita mengajar mm -hmm. uh, apa teori behavioristik bi tu mm -hmm. lepas tu uh, cara murid-murid tu belajar, mm -hmm. gaya pembelajaran dia orang kita kan sekali yeah, betul. supaya dia orang dapat dia orang dapat ilmu kita dapat sampaikan ilmu hmm. supaya dua-dua dapat belajar dua-dua dapat belajar dan mengajar. Hmm betul. Okey, faham? Hmm. Uh, jadi daripada lima-lima soalan tu uh, saya dah habislah soalan yang saya dapat tanya. Okey baik. Okey. cikgu, cikgu ada kelas ke apa ni? Oh saya ada lagi 3 minit before saya pergi next kelas. Ooh, uh, okey lah. Okay. Kalau macam tu saya tamatkanlah sesi tanya soalan okay, ni. Okey baik. Okey. Jadi terima kasih cikgu. Terima kasih. Yang lambat sikit cikgu. Yeah. <laughs> Okey.